InsyaAllah, kali ini kita akan berkongsi tips yang keenam, perhebatkan tarawih kita. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, bertemu lagi kita dalam video tips di bulan Ramadan. Kali ini saya akan kongsi tips untuk kita perhebatkan tarawih kita, khusus bagi kita yang baru menjadi imam solat sunat tarawih. Jangan takut mau jadi imam solat sunat tarawih, siap bergegar lutut. Nombor satu, sebab saya pernah pula solat lama-lama. Paling biasa solat 4 rakaat paling banyak. Tok tiba-tiba 8 rakaat. Memang bergegar lutut. Yang kedua, saya tahu mau baca surah apa. Mungkin sebab banyak gila surah, ataupun saya pernah hafal mana-mana surah. Yang ketiga, takut mau sambung surah. Takut surah yang dibaca ya salah. Tiga benda tu menyebabkan kita bergegar lutut. Cuma jadi imam. Akhirnya kita malas nak jadi imam, kita tolak anak kita jadi imam, kita solat tarawih. Macam-macam lah alasan diberi. Macam ni kita mau jadi imam solat sunat tarawih kita pada ahli keluarga kita. Perkara nombor satu yang perlu kita tahu adalah paling penting, kena siap sedia dengan ilmu menjadi imam, ilmu berkenaan dengan solat sunat tarawih, niat solat sunat tarawih, bacaan doa solat sunat tarawih, selawat di antara solat sunat tarawih. Kalau kita perkasakan diri kita dengan benda ya, insya-Allah hebat. Yang keduanya, kita kena siap sedia dengan surah yang kita mau baca. Contoh, kita ambil solat sunat tarawih 8 rakaat. 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey, ambil bilangan yang ganjil. 1 3 5 7. Okey, 1 3 5 7 kita baca surah yang panjang. Kalau kita buka Quran, antara surah yang panjang, Asy-Syams, Ad-Duha, Al-Zalzalah, Al-Adiyat, Al-Bayyinah. 5 sudah. Tadi kita perlukan 4. Jadi pilih 4. Jadi lagi 4 rakaat yang keduanya ya. 2, 4, 6 dan 8 kita ambil surah yang pendek. Al-As, Al-Kautsar, An-Nas, Al-Ikhlas. Tu bagi orang yang baru membina keyakinan. Anak kita mau suruhnya jadi imam, yang situ mau baca surah apa, hafal 88 surah tadi, maka boleh jadi imam untuk solat sunat tarawih. Untuk menggalakkan, untuk melatih anak kita, insya-Allah tidak ada masalah. Jadi kesimpulannya, rakaat pertama Asy-Syams, rakaat kedua Al-As, rakaat ketiga Ad-Duha, rakaat keempat Al-Kautsar, rakaat kelima Al-Zalzalah, rakaat keenam An-Nas, rakaat ketujuh Al-Adiyat, rakaat ke-8 Al-Ikhlas. Selesai 8 rakaat solat sunat tarawih kita. Akan senang. Jadi bila kita dah tahu 8 surah yang kita mau baca, maka tips yang ketiga adalah berlatih membaca surah-surah tersebut. Kalau kita buat 8 rakaat dan surah panjang ataupun ayat panjang, maka kita berlatih membaca ayat-ayat tersebut sebelum kita masuk ke solat sunat tarawih. Secara langsung kita akan mengulang-ulang bacaan kita. Bila kita mau pula, dekat asal kita sudah boleh apa kan, goyang kaki dan sebagainya, kita baca Quran. Ulang. Bini pun dah tahu, oh tok, laki ku baca Quran tok, mau ready untuk solat sunat tarawih. Diulang-ulang kedai. Jadi kita pun mengulang-ulang bacaan Al-Quran. Tadi 8 rakaat dengan surah pendek, dengan 8 rakaat dengan ayat yang panjang, sama aja. Bagi yang menghafal terbaik. Kalau kita yang menghafal, kita mau kena rujuk juga Al-Quran. Walaupun kita dah bergelar sebagai seorang yang hafiz, seorang yang menghafal, rujuk je Al-Quran. Kadang-kadang kita tersalah panjang pendek, kadang-kadang kita tersalah baris dan sebagainya. Tips yang keempat, kita tasmi' bacaan kita. Kita tasmi', kita perdengarkan bacaan kita dengan orang lain perbetulkan. Bila kita tasmi' bacaan, kita akan jadi lebih yakin. Termasuklah hukum-hukum tajwid, kalau boleh kita cuba untuk kuasai. Ataupun pada tempat wakaf tertentu. Bila wakaf yang wajib berhenti, bila wakaf yang boleh berhenti dan sebagainya. Tips yang kelima, hayati maksud surah atau ayat yang kita baca. Bila kita tahu cerita di sebalik surah dan ayat yang kita baca, kita jadi lebih syok, lebih hafal. Kita jadi lebih seronok, beronok-ronok. Sebab surah tadi meresap dalam hati kita. Kita tahu apa maksud surah tadi. Bila kita buat semua tuan-tuan, puan-puan, para pendengar, para imam semuanya, kita jadi lebih yakin untuk menjadi imam solat sunat tarawih. Hari tu kita pulang kedai, esok ulang balik. Walaupun ayat yang sama, si hal, tak ada masalah. Mungkin 3 hari kita mau pakai ayat yang sama. Hari keempat tukar lagi.
Jangan daripada hari pertama sampai hari ke-20 benda yang sama. Kita kena pelbagaikan. Baru kita rasa seronok. Oh, bestnya solat tarawih. Si berasalah 8 rakaat. 10 hari pertama 8 rakaat, 10 hari kedua 20 rakaat. Kita tahu. Jadi itulah perkongsian pada kali ini. Perhebatkan tarawih kita, isi Ramadan kita dengan tarawih yang mantap. Insya-Allah kita akan menunggu-nunggu tarawih pada malam yang berikutnya. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua, untuk diri saya dan juga untuk para pendengar. Yang baik itu datang daripada Allah, yang kurang atas kelemahan diri saya sendiri. Hakikatnya kedua-duanya datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.